Tapak warisan dunia Pertubuhan Pendidikan, Saintifik dan Kebudayaan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNESCO di Bandar Hilir Melaka kembali menjadi tumpuan selepas pintu sempadan negara dibuka semula 1 April lalu. Maka peniaga di tapak warisan itu boleh kembali menjana pendapatan mereka yang suram sebelum ini akibat pandemik COVID-19. Jika sebelum ini kawasan di sini lengang, kini premis dan perkhidmatan beca kembali rancak dengan kehadiran pelancong asing dan tempatan. Ramai yang mengambil kesempatan sempena cuti hari Wesak selain masih berhari raya. Peniaga bersyukur kerana kehadiran pelancong menghidupkan semula perniagaan mereka. Kita memang harapkan pelancong-pelancong daripada luar datang. Pelancong tempatan ada juga lah, tapi tak sehebat pelancong-pelancong luar yang datang. Diorang datang membeli dengan cara senang sajalah kan. Tapi malam aja dia alu-alukan juga tempatan untuk sama-sama menaikkan lagi sektor pelancongan yang ada di Melaka ni. Melaka memang sangat terkenal dengan pusat pelancongan dia. Sekarang ni pelancong makin lama lagi bertambah, alhamdulillah. Nampak meningkat pelancong. Harap-harap COVID ni dah makin lama lagi kurang lah. Kita harap-harap lah. Bila pelancongan datang pada negeri Melaka, baru kita buat ada meniaga. Dan juga, bukan kata kita saja, kawasan sini ada juga yang jual kraft tangan, pengayuh-pengayuh beca. Jadi semua orang dapat pendapatan. Jadi alhamdulillah lah, kami harap-harap seterus sepanjang inilah. Harapan peniaga dan pengayuh beca, ekonomi akan terus rancak dan tidak perlu lagi runsing mencari sumber pendapatan yang sebelum ini terkesan. Kita haraplah penyakit COVID ini akan dihapuskanlah kepada seluruh dunia ini. Kita harap-harap, kita berdoa sama-sama, insyaAllah lah. Kita berdoa sama-sama bila tak ada penyakit ini lagi. Pelancong datang sini dari mana? Okey, pelancong yang datang daripada sini ni yang nampak yang kalau boleh ada time cuti lah, time holiday, time cuti, anak beranak yang datang semua ni daripada Pulau Pinang, Johor Bahru, Kelantan, Terengganu, Negeri Sembilan, orang Melaka pun ada lah.